Apa yang saya ingin kongsikan untuk yang terakhir ini adalah berkaitan dengan kenyataan daripada saudara kita Rafizi Ramli, sahabat-sahabat semua. Ya, memang mengejutkan seluruh rakyat, ya, memang mengejutkan seluruh Malaysia. Benarkah? Ya, benarkah ya Rafi banduan, ya, benarkah banduan ataupun bos sakau bekas Perdana Menteri ini mendapat layanan istimewa? Dia di penjara. Kerana apa Rafizi berkata seperti itu? Kerana apa yang mengejutkan kita? Sepertinya ya beliau bebas ataupun mempunyai akses terhadap Facebooknya. Jadi kalau ini berlaku, di manakah dia sebenarnya? Adakah dia di penjara? Adakah dia di dalam hospital? Atau adakah dia di rumahnya, sahabat-sahabat semua? Ini yang menjadi persoalan. Dan juga Rafizi hari ini membidas keadaan ini, sehingga ya sebab kita pun turut tertanya-tanya, ya, apakah yang sebenarnya yang berlaku, ya. Benarkah Najib Razak mendapat akses yang begitu rupa, ya, macam mana katanya banduan boleh ada akses terhadap Facebook di penjara, ataupun adakah dia berada di hospital, ataupun mungkin juga dia berada di rumah. Ini satu persoalan seluruh rakyat Malaysia hari ini. Bagaimana bisa mungkin seorang banduan, ya, kalau kita lihat sebenarnya, mari saya tayangkan kepada sahabat-sahabat semua apa yang saya katakan di sini. Inilah dia, ya. Inilah dia Najib Razak yang membuat posting dia di dalam Facebooknya, katanya PRU14 PKR dalang di sebalik panggilan kepada nombor telefon pengundi-pengundi. Pengundi marah, kecam barisan, katanya. Jadi kenapa ini berlaku? Ya, kenapa Najib Razak boleh membuat posting seperti ini? Bukan itu saja, yang ini 6 jam daripada beberapa jam sebelum ini. Dan ada satu posting lagi sebelum itu. Kalau kita lihat sahabat semua, mana sudah dia punya Facebooknya. Ini dia. Ini 13 jam yang lalu, sahabat-sahabat semua, ya. 13 jam yang lalu. Ini dia, 13 jam yang lalu, elok adakan PRU 15 jika PM gagal urus ekonomi. Dia membuat satu posting sekali lagi. Jadi, ini adalah satu confuse, perkara yang menjadi tanda tanya. Benarkah Najib itu mendapat layanan istimewa? Benarkah beliau mempunyai akses, ya, Facebook? Sedangkan hari ini dengan jelas setiap posting daripada posting itu macam dilakukan di tempat yang mempunyai tempat yang selesa, mempunyai akses internet. Seperti mana yang kita tahu, banduan sepatutnya tidak mempunyai akses kepada internet, tidak mempunyai akses, hanyalah tidur di satu ruangan yang bersel ataupun di jail seperti itu. Tapi bagaimana ini boleh berlaku? Inilah sebenarnya yang menjadi persoalan kepada Rafizi Ramli. Bukan saja Rafizi, seluruh rakyat Malaysia. Benarkah bos sakau hari ini, banduan ini mendapat layanan istimewa sehingga mendapat akses untuk mengakses Facebooknya? Jadi mari kita baca. Saya mau bacakan kenyataan daripada Rafizi ini, ya. Dia sangat jelas di sana, sahabat-sahabat semua. Kayak biasa, kecilkan dulu, terlalu besar, ada yang terlebih, ada yang tidak dapat dibaca. Alright, ini dia. Oke. Rahman Abdul, alright Noko, selamat malam. Bos Sakau bertanding di Sungai Buloh. Bertanding, ya. Alright, so, terima kasih yang hadir. Wow, hebat. Ini ramai yang hadir bersama dengan kita malam hari ini. Saya ucapkan ribuan terima kasih. Jadi mari kita dengar, ya, sendiri apakah yang di kenyataan, ya, daripada Rafizi Ramli ini. Mari saya bacakan untuk kita semua. Rafizi Ramli membangkitkan kemuskilannya berhubung status keadaan Datuk Seri Najib Razak yang seakan-akan dilihat tidak berada dalam penjara kerana seolah-olah mempunyai akses dengan dunia luar. Muhammad Said, selamat malam Tuan Jason, katanya hadir dari Kota Singa. Rakyat Malaysia boleh berfikir Ahmad Zaid Hamidi hanya untuk melepaskan diri dari penjara, bukan seperti Macai, Walaun UMNO semuanya
otak dan hati mati katanya. Ayo Malaysia lawan tetap lawan, penjara pun bersakau juga. Basirun, thank you. Itu dia yang baru hadir, baru masuk memberikan menori semuanya possible di Malaysia. Banduan dapat tinggal di bilik diraja di hospital KL katanya. Aduh, oke, Abraham Admin, kita dengar dulu lagu Asituru menunggu katanya sebelum habis live. Betul, oke, mau habis sudah, ini yang terakhir, poin yang terakhir. Nanti kita dengar bersama ya. Freddy Santin, PR15 tiada lagi case is king. Kita tengok pengundi Tegar pas pispus masa undi. Mereka atau undi PS katanya. Mas Weng, jangan biarkan dipikirkan tentang Najib tuh. Najib memang dalam penjara, cuma orang suruhan dia yang berposting. Benar. Tapi mari kita baca. Timbalan Presiden PKR itu mendedahkan berhubung pesanan mesej tular berhubung kod Merpati yang dikaitkan dengan Najib. Wahal sepatutnya bekas Perdana Menteri itu tidak boleh mendapat sebarang maklumat dari dunia luar. Walaupun pada awalnya Rafizi tidak mau melayan berhubung hikmat pesanan tular tersebut, bagaimanapun beberapa pernyataan dalam akaun Facebook Najib kebelakangan ini menimbulkan sangka dan muskil. Adakah Banduan Kolor Putih itu sedang menjalani hukuman di penjara atau sebaliknya kini berada di hospital katanya di Ceras. Saya keliru kata Rafizi Ramli ya. Rakyat diberitahu bahwa kesihatan Najib tidak baik ya, tetapi sebaliknya dia nampak macam sehat saja katanya. Dan malah boleh pula buat hantaran di Facebook katanya, dipetik di Malaysia kini. Itu dia. Jelas Rafizi, Najib boleh berhujah bahwa hantaran di media itu mungkin dibuat oleh pentadbirnya yang menjaga akaunnya tersebut. Namun katanya, Najib tidak sepatutnya mempunyai interaksi dengan dunia luar. Bagaimanapun dia sampaikan mesej kepada pentadbir Facebooknya ya. Lebih-lebih lagi bagaimana dia tahu apa yang saya katakan semasa pelancaran jentera pilihan raya PKR pada Ahad lalu katanya lagi. Menurut Rafizi, jika benar Najib akan dihantar ke HRC, ia sekali lagi mengukuhkan dakwaan di internet itu. Dan ini isu yang serius yang Perdana Menteri, Menteri Dalam Negeri dan Kerajaan perlu jawab, kata Rafizi Ramli. Benar ya, menteri-menteri yang terbabit sendiri perlu memberikan kenyataan. Rakyat berhak tahu, benarkah Najib Razak diberikan layanan istimewa, benarkah Najib Razak diberikan akses internet ya, sehingga mungkin beliau ya membuat hantaran-hantaran di Facebooknya, atau adakah ya hantaran itu sebenarnya daripada admin Najib itu sendiri. Kalau ini dinyatakan, kalau ini terbukti bahwa semua posting itu adalah posting daripada admin Facebook Najib, bahwa jelas atau terbukti sahabat-sahabat semua, posting-posting selama ini bukanlah daripada Najib sendiri, bukanlah daripada Najib Razak, bukan daripada Bosaka, malah ianya datang daripada ya admin Facebooknya. Ya, mungkin itulah kenyataannya. Jadi kita tunggu ya, apakah kenyataan daripada Perdana Menteri, kenyataan daripada Menteri Dalam Menteri Dalam Negeri dan juga kerajaan, kata Rafizi Ramli ya, dalam kenyataannya hari ini, sahabat-sahabat semua. Jadi apa yang mengejutkan kita inilah dia, sahabat-sahabat semua ya, bagaimana bisa mungkin ya Najib ya mempunyai akses ya. Adakah benar dia diberi layanan istimewa, diberi akses internet ya dan sebagainya. Kalau ini berlaku, bagaimana ini berlaku? Siapakah yang memberi arahan? Siapakah yang memberi supaya diberikan layanan istimewa? Ya, kita kena tahu ya. Kerajaan, Perdana Menteri sendiri harus memberikan pencerahan kepada situasi ini supaya rakyat sadar bahwa di mana keadaan, di mana keberadaan sebenarnya Bosakau. Adakah di penjara di Banduan, ataupun di sebagai Banduan di penjara, atau mungkin di hospital, atau juga mungkin di rumahnya. Saya bukan menuduh, tapi itu persoalan, itu pertanyaan yang ada dalam fikiran kita karena kita melihat sendiri bagaimana sibuknya Facebook Najib Razak ya dengan posting sebegitu rupa. Ini dia sahabat-sahabat semua, kalau kamu boleh nampak semula ya, ada posting yang mengejutkan.